رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا أستغفر رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله الخطايا الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح صدري ويسر لي أمري واهل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتع علينا حكمتك وانشر علينا من خلائن رحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع عليم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحسن شئت سهلا ربنا آتنا من لدنك رحمة وحي لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana kita dipertemukan lagi uh, di dalam episod tilawah Quran interaktif bersama dengan saya Ustazah Awatif. Uh, saya ucapkan selamat datang kepada yang baru bersama-sama dengan saya uh, iaitu kita sambut ilmu. Kita sama-sama untuk uh, memperbaiki diri kita Untuk dapatkan bacaan yang lebih elok uh, Lebih mengikut tajwid insyaAllah Okey saya mohon uh, kepada yang baru masuk Ataupun yang berada di rumah Untuk uh, terus pergi di uh, Facebook Institut Pengajian Al-Quran IPAC dan uh, tuan dan puan Boleh sama-sama share dan like uh, Facebook kami dan insya-Allah uh, kita akan sama-sama pada pagi ini saya akan menyambung pengajian kita di minggu yang lepas iaitu saya akan menyambung surah al-a'la okey surah al-a'la saya akan menyambung insya-Allah uh, sehingga akhir uh, surah uh, al-a'la okey jadi uh, saya mohon kepada uh, tuan dan puan yang di yang berada di rumah untuk share dan uh, perbanyakkan lagi uh, like dan sama-sama moga kita beroleh manfaat, insya Allah sama-sama kita rungkai satu persatu uh, kesalahan kesalahan yang sering kita lakukan apabila kita membaca uh, surah surah di dalam ayat al Quran. Insya Allah. Okay, saya ucapkan selamat datang kepada. Uh, Aliman Musri, uh, waalaikumsalam. InsyaAllah kita uh, berada dalam keadaan yang sihat dan semoga yang bersama-sama dengan saya pada pagi ini pun berada dalam keadaan sihat. InsyaAllah. Uh, walaupun di dalam uh, daerah uh, Kuala Lumpur, Selangor dan juga Putrajaya kita berada di dalam tempoh uh, PKP B. Uh, InsyaAllah dia tidak menjadi satu alasan untuk kita untuk kita meneruskan pengajian kita. Insyaallah, okay. Baik, uh, saya mohon kepada yang sama-sama uh, dengan saya untuk kita uh, share dan bersama-sama dengan saya pada pagi ini untuk kita meneruskan pengajian kita, uh, meneruskan uh, pengajian Tajwid kita ataupun kita nak teliti satu ayat ke satu ayat uh, untuk kita memperbaiki supaya kita tidak mengulangi kesalahan yang sama apabila kita membaca uh, surah apa, ataupun apabila kita membaca ketika kita solat. Okey, boleh tuan dan puan di rumah? Okey, saya mohon untuk sama-sama uh, like dan uh, share Facebook Institut Pengajian Al-Quran dan moga-moga kita dapat manfaat bersama insya-Allah. Okey, uh, Tuan-tuan dan puan, kita mulakan uh, pengajian kita pada pagi ini dengan kita membaca uh, surah Al-Fatihah bersama-sama sebelum kita meneruskan uh, pengajian kita pada pagi ini insya-Allah. Okey. Baik, kita mulakan dengan surah Al-Fatihah dahulu ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين يا إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tuan dan Puan kita selesai untuk membaca surah Al-Fatihah bersama-sama di mana surah yang di permulaan kita mulakan dengan surah yang baik. Mudah-mudahan kita berada sepanjang kelas kita ini. Kita berada dalam rahmat Allah SWT. Okey uh, saya mohon lagi kepada yang baru masuk saya ucapkan selamat datang uh, Saya ucapkan selamat datang dan terima kasih bersama-sama dengan saya pada pagi ini Tuan-tuan uh, dan puan boleh lagi untuk uh, bersama-sama dengan saya Masih lagi uh, kita belum lagi mula untuk pengajian kita untuk kita meneruskan uh, Untuk kita meneruskan uh, surah kita Ataupun kita menyambung surah kita yang surah yang minggu lepas Kita baca surah Al-A'la sehingga ayat 10 Dan insya Allah hari ini kita masuk kepada ayat kita yang ke-11 Okay boleh? Insya Allah tuan dan puan yang baru masuk boleh ramai-ramai lagi untuk kita sama-sama Uh, mengimarahkan lagi ataupun kita sama-sama uh, memeriahkan lagi uh, kelas kita pada pagi ini untuk sama-sama uh, kita menuntut ilmu ataupun kita mencari kesalahan-kesalahan kita yang sering kita lakukan uh, ataupun kita mencari hukum-hukum tajwid uh, supaya selepas ini uh, tuan dan puan dapat baca dengan betul dengan tajwid yang betul dengan makhraj yang betul insya-Allah. Okey, baik saya ucapkan selamat datang kepada a uh, Hajah Rukiah Uh, daripada Singapura. Okey, uh, Waalaikumsalam waalaikumussalam. Terima kasih kerana bersama-sama dengan saya. Uh, dan insya-Allah kita akan dapat manfaat untuk kelas kita pada pagi ini insya-Allah. Okey, a uh, baik. Teruskan kita teruskan sebelum kita teruskan pengajian kita pada pagi ini. Insya-Allah saya akan berkongsi bersama-sama dengan ibu-ibu uh, di luar sana berkenaan dengan uh, kita tengok berkenaan dengan apa itu uh, kita panggil kesalahan-kesalahan dia. Okay, kita tengok eh. kesalahan yang kalau boleh kita tak nak kesalahan itu berulang lagi. Okay. Cara kita meneliti kesalahan terbahagi kepada tujuh. Okay. Iaitu uh, baik kita tengok cara dia uh, kalau kita yang sering baca Quran ni eh, Uh, dia ada kesalahan dari segi tajwid, makhraj dan sifat huruf, sebutan huruf ikhfa. Semua-semua uh, tu kita perlu ambil berat ataupun kita kata perlu ambil tahu. Okay. Sebab tujuh-tujuh benda inilah yang sering kita um, abaikan. Ataupun yang kita tak ambil tahu. Okay. Tujuh-tujuh inilah ataupun yang seringlah yang sering saya mengajar. Okay. Selalunya iaitu huruf besar, huruf besar pula, huruf apa? Huruf tebal. Huruf tebal dan huruf nipis. Tak dapat dibezakan. Okey, huruf tebal dan huruf nipis. Ha, kita kadang-kadang ibu-ibu di luar sana ataupun tuan dan puan yang baca tu dah tahu dah huruf tu tebal. Dah tahu huruf tu nipis. Tapi Ha, disebabkan kadang-kadang uh, kita baca tu terlalu nak laju sangat Okey ataupun uh, nak kejam muka surat Jadi kita abaikan hukum tajud tersebut ha, Kalau boleh uh, saya mohon yang mana yang mengikuti saya Kelas saya pada pagi ini Kita cuba baiki balik Kita betulkan mindset kita balik Bila kita baca Al-Quran ini Biar kita baca dengan tajud yang betul Ataupun bila kita baca tu, uh, makhraj huruf kita tu semua bagi betul uh, Saya yakin uh, tuan dan puan yang di luar sana pun uh, belajar tajwid Tahu huruf ni huruf uh, nipis, huruf tebal, hukum dia apa Semua tahu, cuma kita nak terap masukkan Ataupun kita nak masukkan ke dalam bacaan kita tu Okay, insyaAllah saya akan bersama-sama dengan uh, tuan dan puan kita akan sama-sama meneliti dan kita akan menggali atau kita mencari kesalahan-kesalahan itu dan kita cuba baiki. Okey, boleh. Insya-Allah. Okey, uh, sebelum itu saya ucapkan selamat datang kepada Nazatul Shazwani. Uh, Waalaikumsalam. Terima kasih bersama-sama dengan saya kelas pengajian tilawah Al-Quran interaktif kita pada pagi ini. Insya-Allah. Okey, Sebelum itu kita ulang kaji sedikit, okey, kita ulang kaji hukum tajwid kita ataupun hukum mim mati. Okey, yang asasnya ah uh, tuan-puan yang asas yang biasa kita sedia maklum, hukum tajwid ini dia ada dua ya. Eh? Dia ada hukum mim mati atau mim sukun, eh? okey, hukum mim sukun ataupun di sini hukum nun mati. Okey, hukum mim sukun dan ataupun hukum ah uh, nun mati atau nun sukun. Okay? Boleh eh? Dia ada dua. Yang asas yang uh, paling atas sekali atau basic sekali lah eh. Kena tahu ni mati dan juga nun mati. Okay. Baik. Apabila tuan dan puan baca-baca-baca Quran kemudian tuan dan puan jumpa mim mati ataupun mim sukun. Jadi apabila mim sukun uh, tuan dan puan perlu tengok huruf selepas mim sukun itu ada huruf apa. Okay. Ada huruf apa? Kalau huruf mim sukun berjumpa dengan huruf ba, maknanya dia akan jadi hukum dia ikhfa syafawi. Ha, cara bacaan dia adalah iaitu uh, kita kita mendengungkan. Okey, kita dengungkan ikhfa tu. Okey, kemudian kita tengok pula. Mim mati berjumpa dengan huruf mim. Ha, okay, mim mati berjumpa dengan huruf mim, kebiasaannya apabila mim mati berjumpa huruf mim ya tuan-tuan puan um uh, jadi apa ni kita kena dengung kebiasaannya mim mati jumpa mim ni mim yang kedua tu dia ada terdapatnya a uh, sabdu ataupun kita panggil syaddah a uh, kebiasaannya eh okey baik itu perlu dengung boleh okey perlu dengung okey kemudian mim sukun ataupun mim mati berjumpa dengan huruf-huruf yang tersenarai ni Okey, huruf rentas senarai ni iaitu hukum dia, dia jadi hukum izhar syafawi. Okey, izhar syafawi. Okey, jadi untuk hukum mim mati ni tuan dan puan atau mim sukun ni sangat-sangat mudah untuk tuan dan puan ingat. Okey, sangat-sangat mudah. Perlu ingat dua huruf sahaja. Ha, dua huruf sahaja. Iaitu huruf mim dan huruf ba. Mim dan ba. Apabila hukum mim mati berjumpa dengan huruf mim ataupun huruf ba jadi kan pun perlu ingat bahawa di situ kena dengung mesti dengung okey kalau mim mati aa, berjumpa dengan huruf misalnya huruf apa huruf di sini adalah huruf za okey ha, jadi tak boleh dengung kena izhar itu hukum mim mati yang paling saya rasa hukum mim mati yang paling senang untuk kita nak ingat. Okey. Baik, seterusnya iaitu hukum nun mati. Hukum nun mati, hukum nun mati ni tuan dan puan, dia banyak sikit. Okey. Ah dia banyak sikit yang perlu kita ingat. Okey, tetapi tak apa. Insya-Allah kita cuba. Dari satu ke satu, insya-Allah kita akan cuba. Okey. Ah baik kita tengok yang pertama, kolom yang pertama. Okey saya nak tanya dulu yang yang berada bersama dengan saya mic saya okey ke ataupun a uh, suara saya jelas ke atau kurang jelas uh, terlalu perlahan ke saya cakap terlalu laju ke uh, saya mohon untuk respon bagi tahu saya a uh, okey boleh sama-sama dengan saya untuk um, memberi uh, komen ataupun uh, segala bentuk pandangan atau cadangan uh, boleh uh, apa ni boleh tinggalkan di ruangan uh, yang disediakan insyaAllah dari semasa ke semasa akan saya uh, cuba untuk uh, baiki diri saya. Okey, baiki uh, penyampaian saya ataupun cara uh, saya menyampaikan ilmu kepada tuan dan puan mungkin kurang faham atau terlalu laju Okay terlalu laju jadi saya mohon untuk respon beri komen kepada saya insyaallah saya akan cuba baiki dari semasa ke semasa okey baik terima kasih yang yang respon uh, Izzat irfan ya yeah. my okay terima kasih yulia uh, rusmin okey uh, ya yeah. sama-datang saya ucapkan kepada uh, yulia rusmin Waalaikumsalam okey baik uh, terima kasih kerana beri respon kepada saya okey baik terima kasih baik Okey kita teruskan dengan hukum nun mati. Okey kita tengok eh. Cuba kita ulang kaji secara pantas eh. Okey nanti bila kita baca baru kita terapkan masuk hukum kita ni. Okey. Baik kita tengok. Nampak eh jelas ke screen saya ke ataupun terlalu kecil sangat ke kena besar sikit ke? Okey baik saya zoom eh. Okey. Baik. Kita tengok uh, hukum nun mati dan tanwin eh. Hukum nun mati dan tanwin. Okay. Apabila berjumpa dengan huruf Hamzah. Gho, ha, kho, a, ha. Okay. Jadi hukum ni adalah izhar halqi. Iaitu kita perlu menjelaskan bunyi nun atau tanwin. Okay. Maksudnya di sini kita tak boleh dengung lah. Okay. tuan puan kita tak boleh dengung apabila kita nampak saja nun mati, huruf nun ataupun huruf na, kita panggil huruf nun yang bertanda mati. Okey, kalau selepas dia tu terdapat aa, enam huruf ini, maka kita tak boleh dengung. Okey, kita jangan dengung. Kita jelaskan aa, bacaan tersebut. Okey, kita tengok lagi kolom yang kedua iaitu Apabila nun mati atau tanwin berjumpa dengan huruf-huruf ni, okay, saya sebut ta, huruf ta ja, da, za, za, sa, sha, so, bo, to, Vo fa, ko, ka. Okey, huruf-huruf ini huruf ifaq memang banyak sikit kalau nun mati. Okey. Jadi apabila nun mati berjumpa dengan huruf-huruf ini, maka kita perlu apa? Okay, kita tengok cara bacaan dia okay, Cara bacaannya iaitu Menyembunyikan sedikit bunyi nun atau tanwin Dengan melebihkan sedikit bunyi huruf selepas dia Maknanya kita kena dengung lah Ikhfa ni kita kena dengung bacaan dia Okay? Boleh? Baik, seterusnya kita tengok kolom yang ketiga Iaitu idhram Idhram dia terbahagi kepada dua Yang saya ajar tuan dan puan ni adalah Basic yang mudah untuk tuan dan puan aa, Terapkan dalam bacaan Okay, jika ada persoalan, boleh tinggalkan di ruangan di bawah. InsyaAllah saya akan cuba untuk uh, menjawab persoalan yang ditanya. InsyaAllah. Okay. Baik, kita tengok kolom yang ketiga iaitu idram. Idram ini terbahagi kepada dua yang secara asasnya. Okay. Sebenarnya idram ni banyak eh. Tuan dan puan, idram mutajani sain, idram mutakori bain. Okay. Idram, um, mutamasi lain, dia banyak. Jadi ini adalah secara asas yang mudah untuk tuan dan puan ingat. Okey. Yang baik idgham ini terbahagi kepada dua iaitu idgham uh, bila gunnah dan juga idgham maal al gunnah. Di mana apabila nun mati berjumpa dengan huruf lam dan ra nampak ni ya eh? lam dan ra maka bacaan dia kita tengok cara bacaannya iaitu memasukkan ataupun menghilangkan bunyi nun atau tanwin ke dalam huruf tersebut tanpa dengung. Apabila dikatakan perkataan bila okay, gunnah, maknanya kita tak boleh dengung. Bila gunnah maknanya kita tidak dibenarkan untuk dengung bacaan tersebut. Ya, okay, faham pun? Okey baik, apabila disebut okay, ma'al gunnah, ke ma'al eh dalam bahasa Melayunya bermaksud bersama. Ma'al ni bersama. Bersama dengan gunnah, maknanya ma'al ini apabila disebut ma'al maka di situ perlu dengung. Okey ingat idgham ada dua bila dengan ma'a. Bila bermaksud tak boleh dengung. Ma'a bermaksud kena dengung. Okey? Ada dua. Okey ada dua. Ada di sini kalau bila guna ada dua huruf lam dengan ra. Kalau uh, idgham ma'al guna dia ada empat. Ya, waw, mim, nun. Okey? Okey, boleh? Setakat ni boleh tuan-tuan puan? Terlalu laju ke ataupun uh, saya tak faham. Boleh tinggalkan di ruangan komen. InsyaAllah saya akan baca. Okey boleh saya mohon untuk perbanyakkan lagi share supaya uh, kita dapat memberi manfaat bersama-sama. Uh, saya dapat menyampaikan ilmu kepada tuan dan puan yang di rumah. Uh, Okey insyaAllah. Okey boleh insyaAllah dan kemudian kita tengok yang last sekali iaitu ikhlab. Ikhlab di mana kalau tuan puan nak, nak kenal itu adalah iklab, tuan puan perlu uh, lihat. Kalau atas tu ada mim kecil. Ada mim kecil itu maknanya itu adalah iklab. Kita tengok eh, uh, cara bacaannya. Seakan-akan membunyikan huruf mim. Nampak? Uh, di sini dia tak tak, tak adalah uh, menunjukkan huruf mim tu. Sebabnya dia mesti berjumpa dengan huruf ba. Okey? Uh, Seakan-akan kita membunyikan huruf mim cuma bibir direnggangkan sedikit. InsyaAllah nanti kalau kita jumpa, Okey, ada meme kecil tu nanti saya akan cuba terangkan pada tuan dan puan di rumah. Okey, boleh? InsyaAllah setakat ni. Alright, okey, jom. Kita sambung dengan uh, surah kita iaitu dengan ayat yang ke sebelas eh. Tuan dan puan bersedia dengan uh, mushaf ataupun Quran masing-masing. Buka muka surat 591 ataupun kalau tak ada Quran tu Uh, tuan dan puan boleh boleh tengok di paparan skrin insyaallah saya akan cuba paparkan dan tuan dan puan boleh sama-sama untuk tengok di skrin yang telah disediakan ataupun tengok di skrin tuan dan puan di rumah okey insyaallah ataupun boleh tengok musa masing-masing buka muka surat 591 okey baik di sini boleh eh? tuan dan puan setakat ini boleh Mula lagi bersama-sama dengan saya. Okey, jom kita mulakan. Kita sambung eh. Kita sambung untuk ayat kita yang ke sebelas. Okey, saya baca secara keseluruhan untuk ayat ini daripada ayat ke-11 hingga ayat ke uh, okey ayat terakhir. -akhir. InsyaAllah nanti untuk slot yang kedua saya akan cuba uh, untuk uh, menghuraikan satu persatu hukum tajud yang ada di dalam bacaan kita. Okey boleh? InsyaAllah. Uh, Okey jom kita tengok. Kita baca dulu. Saya baca secara keseluruhan uh, ataupun uh, bermula daripada ayat yang ke-11 dan sehingga akhir. Uh, InsyaAllah selepas pada itu saya akan hurai satu persatu. Okey? Baik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويتجنبها الأشقى الذي يصلن نارا كبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والاخره خير وابقى ان هذا لفي الصحف الاولى Suhufi Ibrahim Wa Musa Okay Boleh? Tuan dan Puan Okay, selesai untuk saya membaca Ataupun saya menyambung uh, Pengajian Ataupun menyambung surah kita ini Di pengajian yang lepas Atau pengajian minggu yang lepas InsyaAllah kita sambung uh, Di Ayat yang ke-11 Sama-sama untuk menyemak Okey, tuan-tuan dan puan boleh menyemak Sama-sama dengan saya uh, Kita semak sama-sama ya tuan-tuan dan puan uh, Jika ada uh, hukum Hukum tajwid Kita cuba cari sama-sama Okey Kita cuba belajar Kita cuba gali Okey, kita cuba uh, Search Okey, kita cuba cari Ada tak Hukum-hukum uh, tajwid Yang perlu kita beri penekanan uh, Di dalam bacaan kita Okey, boleh setakat ni Tuan-tuan uh, dan puan yang berada di rumah Okey jika uh, dalam keadaannya okey Alhamdulillah saya bersyukur uh, Jika ada masalah mungkin uh, Ustazah uh, Jangan terlalu laju Ataupun Ustazah perlu terangkan di Ayat-ayat uh, yang, yang berkaitan nanti uh, Maklumkan pada saya InsyaAllah saya akan ulang Dan saya tak nak kalau bersama-sama dengan saya ni Ada yang terlepas ke Okey boleh insyaAllah Okey jom kita mula dengan um, Kita mula dengan ayat yang ke 11 ni eh Dah bersedia semua insyaAllah Okey jom Okay perlu ingat eh Saya ulang Nun kalau ada syadah Perlu kita dengung Okay Nun kalau ada syadah Perlu kita dengung bacaan dia Sebab di situ jadi hukum dia Wajibul gunnah. Kita perlu dengung Okey ingat eh kalau nun dan mim. Okay, nun dan mim yang bertanda syada, Maka tuan dan puan perlu ingat kita kena dengung di situ. Okay. Wa yatajan ashqa. Okay. Nabuhal hal ni ha ini. Tuan dan puan ha ni janganlah panjang eh. Jangan nabuhal. Okay. Nanti ada pula yang tanya, Sazah kenapa tak boleh panjang di sini? Ha, sebab di sini kan ada alif. Okey, tapi kena tengok juga. Ha, kalau selepas dia tu, ada alif lam. Ha, kita kena masukkan ha tu ke dalam lam tu. Waya okay. tajan nabuhal ashqab. Okey? Boleh? Perlu ingat eh. Jangan lantunkan bunyi Ha, di sini, di sekitar sini. Hal ni selalu sering saya dengar. Wa <tuh> hal. Ha, kalau boleh tak nak kita buangkan le tu. Dan satu lagi kebiasaannya asyik. Asyik pun tak nak. Buang. Semua ni kita kena lantunan pada huruf tu kita kena buang. Kita kena lepaskan angin dia. Contoh. Wa yatajannabu hal. Asyik. Qa. Okay. Jangan bunyi hal Asyik, Tak boleh. Okay. Kita kena lepaskan huruf tu. Jangan kita lantunkan balik. Okay. Kalau lantun dia jadi hukum qal kol qalah. Di sini bukan hukum qal kol qalah. Okay. Wa yatajannabu hal asy. Okay. okay. Boleh? Tuan dan puan. Okay, kita teruskan dengan ayat yang ke-12. Okay. Alladhi Okay, di sini Lam ada syadda ataupun sabdu Kita kena masukkan sedikit ke dalam lam Alladhi Alladhi Di panjang dua rakat Okay, sebab dia berjumpa dengan huruf mai Jadi panjang ni dua rakat Alladhi Yaus Yaus Okay, yang ni yang sering kita lakukan kesalahan. Okey, iaitu apabila huruf ya itu adalah huruf nipis. Okey, ya huruf nipis, so huruf tebal. Jadi apabila duduk di sebelah-sebelah ataupun jiran dia adalah huruf tebal, aa, jadi makanya kita janganlah terikut-ikut huruf tu. Okey, contoh huruf ya ni kita jangan ikut sifat huruf so. Aa, jangan kebiasaannya orang baca, alladhi yos nampak sebab kita dah nak bersedia nak sebut huruf rosa so. jadi ya tu pun baris ya tu pun dah dah terpesong kepada huruf tebal salah tu eh ha, bacaan kita nanti jadi takut tak sah sebabnya kita uh, baris huruf ya tu adalah baris huruf fathah baris huruf atas ya ki okay, ya jadi apabila ya kita kena betulkan baris dia tu Alladhi yos Ya Yos ha, Begitu Jangan kita baca yos Tak boleh Sebabnya kita mengubah baris ya tu Okay Boleh tuan dan puan Betulkan di situ Alladhi yos Yos Begitu Alladhi yos Lanna Kita jumpa lagi Nun yang ada syadah Dengungkan Yos Lanna na na panjang eh nak kena panjang sebabnya sebelah dia ada huruf alif okey na roll kubro roll pun sama jangan kita aa, jangan kita lantunkan roll tak boleh roll tak boleh roll kubra. okey roll kubra jelaskan Kubra. okey yang ni kita boleh lantunkan bunyi sebabnya huruf kola-kola ada tak dekat situ? Tuan dan puan, ada tak dekat sini huruf kola-kola? Sebab apa kita boleh lantunkan di sini? Sebab di situ terdapat huruf kola-kola. Huruf ba ini adalah huruf kola-kola. Jadi kita boleh lantunkan. Kubara, kubara. Boleh. Okay. Al-lazi yaslan naral kubara. Okay, ingat. Ra ini panjang dia dua harakat eh. Jangan tak ada harakat langsung. Okey, panjang ni ro dua harakat. Okey, semua di sini yang penghujung untuk surah Al-A'la ni, penghujung ni, penghujung-penghujung uh, surah Al-A'la ni, dia tak jadi ma'arik di sukun ya. Eh? Tuan dan puan di rumah. Okey, di sini dia jadi bacaan dia tak jadi uh, ma'arik di sukun. Kalau ma'arik di sukun, kita baca panjang bacaan dia di hujung. Contoh, rohim, okey, kafir. Uh, itu ma'arik di sukun. Kalau yang ni, Ah ni tidak bukan bacaan dia di sini kita baca dengan kadar dua harakat sahaja. Okey? Kubara dua harakat Okey, boleh? Okay, seterusnya kita pergi kepada ayat yang ke-13. Thumma la. Okey, thum ingat mim ada syaddah perlu kita dengungkan. Thummalayum -ya la panjang ada huruf alif sebelah la tu kena panjang zum malaymu ya mu kena panjang mu sebab ada huruf wow huruf mat lah kita panggil eh huruf mat ingat eh huruf mat ada tiga tiga huruf mat alif wow dan ya okey huruf mat huruf mat dia tidak berbaris ya tuan-tuan dan puan huruf mat dia tidak berbaris okey alif wow dan ya dia tidak berbaris. Apabila sebarang apa-apa huruf pun berjumpa dengan huruf mat, maka perlu dipanjangkan dua harokat. Okey? Boleh? So jadi di sini nampak huruf mu tu berjumpa dengan huruf waw. Jadi kena panjang dia. Thumma la yamutu fiha wa la yahya. Okay. Tu fi ha fi kena panjang sebab berjumpa dengan huruf Mat Ha panjang juga sebabnya ha ni berjumpa dengan huruf mat huruf alif. Wa la la panjang kerana berjumpa dengan huruf alif juga. Yah ya ha masukkan betul-betul. Yah ya. Okey. Mana ibu setakat ni? Tuan dan puan yang bersama-sama dengan saya pada pagi ini boleh lagi setakat ini. Okey. Jom kita teruskan dengan ayat kita yang ke-14. Qad af qad af okey qad af lahaman qad af okey qad af kita jumpa lagi huruf qalqalah. Da. Da adalah huruf qalqalah. Baju da koto ataupun bajimdal dan qata Okay dal. Okey dal. Huruf-huruf ini apabila mati Kita kena lantunkan bunyi huruf tersebut ha, Contoh kita nampak di sini adalah huruf da Qad Okay Qad okay. Lantunkan Qad af Okay fa jangan pula af Tak boleh Fa kena hembuskan angin dia tu Dia tak boleh lantunkan sebab fa bukan huruf kol-kol lah. Jadi bacaannya Qad af Laha Lepaskan angin fa tu Kita jangan patah balik angin fa tu kalau kita patah balik uh, dia akan lantunkan bunyi uh, huruf fa tu qad af lahama okey nampak nun mati berjumpa dengan huruf ta okey okey tuan-tuan dan perempuan, bantu saya nun mati berjumpa dengan huruf ta apa jawapan dia ha okey ada yang tahu tak okey bagi tahu saya nun mati berjumpa dengan huruf ta jadi hukum dia apa izhar ikhfa ataupun uh, yang tadi kita belajar idram ataupun iklab. Okey, boleh bantu saya? Apa jawapannya? Nun mati berjumpa dengan huruf ta. Ada tak yang nak mencuba apa jawapan dia? Okey, insyaAllah. Uh, ada tak yang nak mencuba apa jawapan dia? Nun mati berjumpa dengan huruf ta. Uh, mungkin ada yang nak menjawab. InsyaAllah kita tengok siapa yang betul jawapan dia. Nun mati berjumpa dengan huruf ta. Apa jawapan dia? InsyaAllah tuan dan puan boleh bagi tahu saya. Okey. Kita cuba tengok carta. Nun mati berjumpa dengan huruf ta. Okey, kita tengok. Okey. Jangan tuan dan puan, kalau ada jawapan boleh bagi tahu saya. Nun mati berjumpa dengan huruf ta. Kita cuba cari ta di mana? Ada tak huruf ta? Di sini kita cuba tengok salah satu. Okey, di sini tak ada huruf ta. Jadi hukum izhar dah salah Okey, kita tengok di sini ada tak huruf ta? Okey, ada huruf ta Jadi hukum dia adalah Tuan-puan Ikhfaq hakiki Okey, ikhfaq hakiki huruf ta kan? Ya yeah. Jadi cara bacaannya kita tengok Menyembunyikan sedikit bunyi nun atau tanwin Dengan melebihkan sedikit bunyi huruf selepasnya Okey, boleh? Maknanya kita sembunyikan nun tu Okey, kita sembunyikan nun. Okey, kita tengok ayat ni. Kita tengok ayat. Okey, maknanya sini tuan dan puan? Tengok sini kan? Menta. Maknanya kita lebihkan menyebut huruf ta. Menta. Menta. Jangan sebut menta. Kita kena sembunyikan sedikit huruf nun tu. Menta. Okay lebih kepada ta. Sebab ikhfa' ni bermaksud kita sembunyi Kita sembunyikan huruf nun tersebut Kita sembunyikan huruf nun ni eh Tuan dan Puan kita sembunyikan Maka kita lebihkan pada ta Mata, Okay boleh? Okay terima kasih kepada Yulia Kerana menjawab persoalan saya Ya betul jawapan ni ikhfa' hakiki Terima kasih InsyaAllah hadiah akan menanti Okay InsyaAllah siapa yang uh, rajin untuk uh, melihat uh, Saya, kelas saya Program live saya insyaAllah satu masa nanti uh, ada ganjaran ataupun uh, hadiah yang akan menanti tuan dan puan yang yang bersama-sama dengan saya insya-Allah. Okey mungkin mungkin ada ada rezeki tuan-puan. Uh, mungkin insya-Allah saya tak saya uh, men saya tak menjanjikan tapi insya-Allah akan ada. Ha uh, okey baik. Baik kita tengok seterusnya kita tengok pada ayat yang ke 15. Wa <Sing> dhakaras Okay. Waza. Waza kena lembutkan. Jangan waza. Lain eh. za, lembutkan. Waza ke ros. Ros. Sa. Sama juga. Jangan lantunkan bunyi sa tu eh. Tuan dan puan. Waza ros. Ros. Lepaskan angin dia. Ros merobihi. Okay. Robihi. Robihi ni tuan dan puan jangan pula pergi dengung eh. Dia tak boleh dengung. Dia hanya masuk saja. Rabbihi fasallam. Okay. Boleh? Okay, di sini. Rabbihi panjang dia berapa rakat ni, tuan dan puan ni? Okay, apabila uh, kita jumpa tanda yang macam ni ni, tuan dan puan, tanda macam ni. Okay, kita kena panjang ke tak payah panjang? Ha, uh, tuan dan puan, kalau kita jumpa je bentuk macam tu, kita kena panjang ke tak panjang bacaan kita? Haa, okay, ya tuan dan puan perlu tahu eh Kalau jumpa selepas ini Kalau ada tanda macam tu Tuan dan puan perlu panjang Okey, dia ada dua bentuk Tuan dan puan eh. kalau jumpa bentuk yang satu lagi Saya akan beritahu, tapi ini Okey, bila tuan dan puan jumpa bentuk ni Hukum dia adalah Saya beritahu eh, kalau ada pensel Tulis dekat Al-Quran masing-masing Hukum dia apa? Nama dia adalah Mad Silah Qasirah Okey, mad silah Okey, panjang dia dua harokat. Okey, dua harokat panjang dia di situ. Okey, boleh? Fasalla. Okey, saya kira ni tak ada masalah. Okey, kita teruskan dengan ayat yang ke-16. Bal tu siru bal. Bal kebiasaannya mesti orang akan baca bal. Bal tu siru. Bal tu siru jelaskan. Bal tu siru nal hayat dunia. Boleh? ad dunia. Okay. Boleh tuan dan puan? Bal tu siru nal hayat dunia. Okay, saya kira di sini tak ada masalah tuan dan puan. Okey, seterusnya kita pergi kepada ayat kita yang ke-17. Okey, masih boleh lagi bersama dengan saya. Okey, kita teruskan dengan ayat yang ke-17. Wal akhiratu wal a jangan sebut wal a tak nak wal a Wal-akhiratu uh, khi. Betul kan huruf khaf? Khi. Huruf kha. Okay. Wal-a. Uh, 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 ni panjang eh. Panjang dua harakat eh. Tuan dan puan. Panjang dua harakat eh. Uh, jangan tak panjang. Sebab di sini Hamzah. Dia berjumpa dengan alif. Nampak alif. Okay. Kebiasaannya orang akan keliru. Orang ingat tak panjang. Tapi panjang sebab Hamzah berjumpa dengan alif. Tapi dia tu alif. والآخرة خير خيرة خي خي بتقول كان حروف خ خير و okay baik di sini di sini tuan puan nampak, nampak tak okay rungwa apa hukum dia kita tengok tanwin berjumpa dengan huruf waw tadi ada kan hukum Nun mati atau tanwin dia berjumpa dengan huruf waw. Apa dia? Hukum dia. Okey boleh tak? Ibu-ibu atau tuan dan puan boleh tak? Sama-sama. Bagi tahu saya jawapan dia. Apa dia? Haa. Apa dia jawapan dia? InsyaAllah kita tengok siapa yang aktif untuk uh, join kelas saya. In InsyaAllah uh, kita panggil ada hadiah menanti tuan dan puan. Tapi saya tak janji. Saya akan cuba tengok uh, siapa yang sama-sama dengan saya, kelas saya yang sering uh, memberi respon apabila saya tanya InsyaAllah kita akan sediakan uh, cenderah hati InsyaAllah ada masa nanti InsyaAllah Okay Apa jawapan dia? Khairu Apa jawapan dia? Tuan puan boleh tolong saya Apa jawapan dia? Kita tengok siapa yang betul Haa Okay Kita tengok apa jawapan dia kita tengok jawapan yang diberikan oleh sahabat-sahabat kita oleh tuan-tuan dan puan yang di, yang beri komen kepada kita. Okey, tengok eh. Sebelum saya bagi tahu jawapan dia. Tanwin berjumpa dengan huruf wow. Okey. Boleh tuan-tuan sama-sama dengan saya. Apa jawapan dia lagi yang yang sama-sama yang tengok dengan saya. Okey. Boleh. Insya-Allah. Okey, kita cuba tengok. Okay ada dua jawapan di sini yang saya terima. Okey, baik. Cuba kita check betul ke tidak. Okey, cuba kita tengok. Okey, kita cari dulu. Tanwin berjumpa dengan huruf. Mana kita tengok huruf? Wow, di mana ada tak huruf wow? Kita tengok satu-satu kolom. Ha, sini dah tak ada. Izhar haki tak ada dah. Okey, kemudian kita tengok. Irfak hakiki. Ada tak huruf wow? Okey, tak ada juga. Okey, kita tengok idram pula. Okey, idram. Okey, idram. Tengok Idram bila guna ada tak wow tak ada kemudian kita tengok pula Idram ma'al gunnah ada tak wow huruf wow ada huruf wow di sini Jadi. okey apa jawapannya iaitu Idram ma'al gunnah ya betul jawapannya terima kasih kepada yang menjawab awang selamat yulia rusmin dan uh, suwaida amin Terima kasih kerana uh, memberikan jawapan yang betul. Baik, insyaAllah uh, mudah-mudahan dapat memberi manfaat kepada kita. Okey, baik. Betul. Jawapannya adalah idram ma'al Kita tengok cara bacaan dia. Memasukkan ataupun menghilangkan nun atau tanwin ke dalam huruf tersebut. Berserta dengung. Okey, kita menghilangkan bunyi nun atau tanwin. Lepas tu kita masukkan ke dalam huruf tersebut. Okay, jadi cara bacaannya tuan dan puan iaitu kita tengok cara bacaannya tuan dan puan perlu masukkan ke dalam wow tu. Wal akhiratu khairun wa. Masukkan ke dalam wa. Ruwa Okay. Ruwa Jangan sebut run lagi tak? Sebab kita kena hilangkan. Kita hilangkan tanwin tu. Runwa Wa abqa Wa abqa Okey bunyikan kola-kola Okey Wa abqa Bunyikan Wa abqa Alright Okey Qa ni Ingat tu tuan dan perempuan Berapa harakat dia Qa Okey saya ulang sekali lagi Qa ni apa Berapa harakat dia Boleh bantu saya Berapa harakat Qa Kalau kita berhenti Empat atau lima Ataupun dua harakat Ataupun enam harakat Berapa harakat tuan dan puan, bantu saya. Okey, apa jawapan dia kalau kita berhenti call tu berapa rakaat? Kita nampak kan tanda, kita panggil tanda misai ni, nampak? Tanda misai, tanda bendera, tanda ombak rindu, semua ada. Okey, jadi apa jawapan dia kalau kita berhenti? Haa, kita baca dengan empat dan lima rakaat ke? Ataupun kita berhenti dengan kadar dua rakaat ataupun apa ni, ataupun enam rakaat? Ha, berapa rakaat? Bantu saya untuk jawab. Baik, Okay, saya memerlukan jawapan daripada tuan dan puan yang bersama-sama dengan saya. Kalau okay, kita berhenti berapa harakat kita nak baca? Khairun wa abqa berapa harakat? Ko Okay, berapa harakat kita nak berhenti di situ? Berapa harakat tuan dan puan? Tolong saya. Bagi tahu saya berapa harakat. Okay, berapa harakat tuan dan puan? Hmm. Okay, saya memerlukan jawapan lagi tuan dan puan. Okay. Kita tengok. Okey, berapa harakat? Enam harakat, empat harakat. Okey, baik. Saya dapat jawapan di sini. Terima kasih banyak-banyak. Okey, baik. Jom kita tengok. Okey, perlu saya ingatkan di sini ada yang menjawab. Okey, terima kasih yang menjawab. Saya, saya baca nama yang sorang-sorang yang jawab. Zakwan Zainuddin, okey, mengatakan 4 harakat. Uh, Suwaidah dua harakat. Yulia dua harakat. Awang Selamat dua harakat. Zaini dua harakat. Zuhana empat harakat. Okey, baik. Tengok di sini. Okey, uh, yang saya uh, maklumkan yang minggu lepas ke kelas kita yang minggu lepas saya ada uh, membicarakan tentang uh, cara kita nak baca di sini. Tuan dan Puan ingat lagi tak minggu lepas? Okey, baik. Apa bila Tuan dan Puan perlu tengok eh, saya ada saya ada terangkan di sini. Kalau Tuan dan Puan tengok apabila kita sambungkan contoh eh khairu wa abqa inna hadha kalau kita sambung kalau kita sambung maka di sini akan jadi hukum kalau kita sambung maka di sini akan jadi hukum mat mat jaiz kalau kita sambung akan jadi hukum mat jaiz okey jadi hukum asal dia apabila mat jaiz jadi bila kita berhentikan dia q ini Maka jawapannya adalah dua harakat. Okey. Apabila kita berhenti, dia jadi dua harakat saja tuan dan puan eh. Tuan dan puan yang yang saya kasihi dan saya rahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Okey, jawapan dia dua harakat. Okey. Terima kasih kerana yang betul menjawab iaitu uh, kita beritahu tahu lah sikit yang yang betul jawapan dia tu Suaida, Julia, uh, Yulia, Awang, Selamat, uh, Zaini, Osman. Terima kasih Okay, dan betul jawapannya dua harakat. Perlu ingat, kalau hukum asal dia adalah mak jaiz, okay, mak jaiz, maka bila kita berhenti di ko ini, maka jawapannya adalah dua harakat. Kalau hukum asal dia adalah mak wajib, tuan dan puan, kalau tuan dan puan berhenti di mak wajib, maka di situ barulah kita panjang dia empat atau lima harakat juga. Kalau mak jaiz, dia jadi dua harakat sahaja. Eh, Ibu-ibu, tuan dan puan, kalau Mak Jaiz, kalau kita berhenti di Mak Jaiz, maka di situ jadi panjang dia dua harokat sahaja. Boleh eh, tuan dan puan? Okey. Boleh. Faham tak? Faham ke tak faham? Kalau faham, aa, beritahu saya faham dan kalau tak faham, saya akan ulang sekali lagi. Boleh bantu saya? Okey, boleh bantu saya. Insya Allah saya akan ulang supaya tuan dan puan tidak terlepas ataupun tidak mengulangi kesalahan yang sama. Yang bersama-sama dengan saya, boleh ke? Okay, saya uh, saya menunggu menunggu jika ada yang nak nak saya ulang untuk yang di sini, untuk part di sini. Mungkin ada yang tak faham lagi. Buat apa ni, kor ni panjang ni dua harakat eh, tuan dan puan. Okay. Ya. Yeah. Uh, okay. Buat ni apabila kita berhenti, terima kasih kepada Aliman Musri. Uh, dia ada bagi tahu saya ataupun makluman untuk semua apabila kita wakaf uh, dua harakat apabila kita wasol. Wasol tu bermaksud sambung eh sambungan, kita nak sambung bacaan kita. Sambungan bacaan kita apabila kita nak sambung yang tadi macam saya contoh kan, saya bagi contoh tadi wa abqa inna apabila kita nak sambung maka bacaan kita di situ jadi empat atau lima harakat. Ya betul. Terima kasih kepada Aliman Musri. Okey baik, kita teruskan eh. Baik, kita teruskan dengan ayat kita yang ke-18. Inna hadha in... Okay, ingat. Nun ada syaddah perlu didengungkan. Jangan tinggal, ya. Eh? Jangan tinggal, tuan dan puan. Kalau jumpa je nun ada syaddah atau mim ada syaddah atau sabdu, perlu dengung. Sebab kebiasaannya yang saya mengajar ataupun yang kelas-kelas uh, yang ada, okay, akan tinggal dia tak dengung di nun ada syaddah atau mim ada syaddah perlu dengung tuan dan puan latih daripada sekarang apabila jumpa nun dan mim yang bertanda syaddah perlu dengung supaya aa, apabila untuk bacaan-bacaan untuk ayat-ayat ataupun surah-surah yang seterusnya kita dah terbiasa untuk baca dengan bacaan bertajwid okey inna <tuh> hadalafissu lafissu Ha, da, ha, da, panjang, ha, ha, panjang dua harakat Da, panjang dua harakat La, fil, su so. Masuk ke dalam so jangan fi tu, jangan kita ubahkan baris dia ha, Okey, tuan dan puan La, fi, fi, jangan la, fi, la, fi, la, fil, su so. Betulkan Betulkan baris fi Fa, fi, baris fi Jadi, fil, su so. Kemaskan Inna hadha la suhu Suhu, suhu Okay, dua-dua tu Duduk dekat-dekat tu Huruf yang ha tu huruf pedas Su tu, su tu adalah huruf tebal Ha, jangan pula lagi uh, ibu-ibu kalau baca uh, Contoh uh, yang kebiasaannya yang saya dengar eh innaha zalafil suhufi suhufi ah ha, hilang dah pedas ke atau ha, tak pedas ke ah ha, hilang dah kita kena masukkan Inna la fil suhu fi. Su, hu innaha zalafil suhufil suh hu dua-dua tu ha dua-dua tu memainkan peranan yang penting tu Okay, nampak ni su huruf tebal ha dia pedas ataupun kita sebut dia tu ah uh, ke dalam sikit Okay, saya baca sekali lagi. Inna hadha la fil, suhu fil Betul kan? Okay, jangan kita abaikan di sini. Sebab kebiasaannya memang saya nampak banyak yang baca suhu, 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 hu tu. Hu tu kena pedaskan. Kalau yang tuan dan puan baca, dia, dia jadi ha yang bulat tu. Betul kan? Fil, suhu fil ulam. Okay? Boleh? Okay, kita teruskan dengan ayat yang terakhir. Okay. Suhu. Jumpa lagi. Ha, kita jumpa lagi. Suhufi. Su, su. Tebalkan. Okay. Saya minta tolong tuan-tuan dan perempuan tebalkan huruf so. Su, su. Jangan su, su. Okay. Su, so, su. Suhufi. Suhu. Ah, okay. Betulkan. Suhufi Ibrahim ib bunyikan kalau kol kala Ibrahim wa Musa Suhufi Ibrahim ib lantunkan bunyi huruf tersebut sebab huruf kalau kol kala di situ Ibrahim panjang sebab hi berjumpa dengan huruf Ya, ya huruf mat tu ha, kena panjang dua rakaat. Ma wa mu sa. Mu panjang dua rakaat, sa panjang dua rakaat. Okey. Suhufi Ibrahim wa Musa Sadaqallahul Azim Tuan-tuan boleh? Boleh ada sebarang pertanyaan atau persoalan boleh ada sebarang komen tinggalkan di ruangan di bawah insyaAllah saya akan baca mungkin ada yang nak minta untuk saya ulang uh, boleh juga insyaAllah uh, ataupun ada uh, sebarang penambahbaikan boleh bagi tahu dekat saya insyaAllah saya akan uh, saya akan cuba untuk uh, menjawab persoalan-persoalan yang ditanya insyaAllah okay boleh setakat ni InsyaAllah ayat kita ayat ke-11 hingga ayat yang ke-19. Boleh eh? InsyaAllah. Okey saya akan baca secara keseluruhan untuk surah ini. Jadi tuan dan puan boleh uh, lah satu persatu. Okey tuan dan puan boleh cek ataupun uh, tengok cara bacaan saya. Cara bacaan saya mengikut hukum tajwid. InsyaAllah uh, saya akan baca sehingga ayat yang ke-19. Boleh eh? Okey kalau ada ada tanda nak tanda apa-apa boleh tanda kat Quran masing-masing ataupun uh, boleh sama-sama dengan saya di skrin ini insya-Allah. Saya akan baca secara keseluruhan eh boleh insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخ rojal mar'a faj'alahu ghathaan ahwa Tak boleh dengung eh dekat sini an ahwa Teruskan Sanuqri'uka fala tansa Okey, di sini jadi hukum Ikhfa, perlu dengung Sa, nampak sa Di sini panjang dia berapa rakat tadi, saya terang Okey, jika hukum asal dia adalah mat jais, Maka di situ panjang dia Bila kita berhenti atau wakaf Jadi panjang dia dua harakat Okey illamma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa jangan sebut yoh tak boleh eh sebab baris ya baris atas, baris fathah. Jadi kena betulkan. Yakhfa dengan yukhfa. Okey, teruskan lagi. Wa nu nuyassiru kalil yusra. Falakir inna fa'ati zikra. Sayadzak. من يخشى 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 ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى Betulkan huruf za. Jangan sebut Wala okay. La yang kedua kita kena nipiskan. Wala karas marabi fa solle fa solle. Okay satu lagi fa solle ini jangan terjangkit. Jangan fa fa solle fa sebutan dia fa fa Bal tu' يكثرون الحياه الدنيا والاخره خير وابقى ان هذا لفي الصحف الاولى Suhufi Ibrahim wa Musa Sadaqallahul Azim Okay Alhamdulillah Okay selesai untuk kita membaca ke, Secara keseluruhan surah Al-A'la Okay, Alhamdulillah aa, kerana kita telah aa, mencari ataupun menggali Kita meneliti satu ayat per satu ayat Untuk kita mencari aa, kesalahan ataupun hukum-hukum tajwid Yang perlu kita baiki supaya untuk bacaan kita yang akan datang Kita tidak lagi untuk membuat kesalahan tersebut Okay, baik aa, setakat ini dulu kelas kita InsyaAllah di pertemuan yang akan datang Uh, kita akan merungkai uh, untuk suruh-suruh yang uh, kebiasaannya kita bawa di dalam solat InsyaAllah uh, minggu depan kita berjumpa di hari dan waktu yang sama Hari Rabu dan uh, pada pukul 10 pagi InsyaAllah kita doa supaya Allah Subhanahu SWT terus memberi kita kesihatan yang baik Dan memberi kita masa yang ada Ruang yang ada untuk kita sama-sama untuk mempelajari Uh, tilawah Quran Interaktif bersama-sama dengan saya insyaAllah Okay uh, sebelum itu saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada uh, Tuan dan Puan yang bersama-sama dengan saya uh, Daripada awal kelas hingga ke akhir kita membaca surah Al-A'la Surah di mana surah yang kita baca kebiasaannya uh, Sabihis Marabikal A'la ni adalah surah yang famous untuk kita baca Kita baca di dalam solat hajat kebiasaannya kita baca eh Solat aja kita baca uh, ataupun uh, kita banyak baca di dalam solat lah Kebanyakan kita baca dalam solat Boleh juga untuk baca uh, bersama-sama dengan anak-anak di rumah Okay Baik uh, terima kasih kepada semua yang bersama-sama dengan saya Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kerana bersama-sama dengan saya Di awal sehingga ke akhir untuk kita baca surah Al-Aqlah Okay InsyaAllah sehingga kita bertemu lagi, kita akhiri kelas kita, kita tutup dengan tasbih kafara dan suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaih. Wal asr innal insana lafi qusr illa alladhina amanu wa aminu salihat. Wa tawasabil haq wa tawasabil sabr. Okay. Baik. InsyaAllah uh, kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته